Assalamualaikum dan hai semua. Kembali lagi kita dalam podcast bersama Al Afia. Saya Aisyah dan peneman saya pada hari ini adalah Haikal. Dan kita juga ada uh, tamu khas kita, uh, tamu istimewa iaitu Ustazah Aiba. Assalamualaikum. Okey. Um, tajuk kita pada hari ini adalah stereotip pelancong Malaysia dan juga umrah DIY, Ustazah. Jadi untuk tajuk yang pertama iaitu stereotip pelancong Malaysia. Um, stereotip ni macam yang kita tahu adalah um, pengetahuan ataupun kepercayaan umum orang lain terhadap satu golongan ni. Macam contoh di Malaysia kepercayaan umum um, India dan China terhadap orang Melayu. Kalau untuk tajuk kita pada hari ini uh, stereotip pelancong Malaysia maksudnya kepercayaan umum orang luar terhadap pelancong Malaysia. Okey, jadi boleh saya mula dengan soalan yang pertama Ustazah? Silakan. Alright, okay. Untuk soalan yang pertama, erm um, betul ke uh, Ustazah sebagai seorang yang selalu melancong, betul ke erm um, pelancong Malaysia ni bila melancong still juga cari nasi sebab kita memang makan nasi yeah. je kan? Betul ke Ustazah stereotype tu? Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, kalau ikut pengalaman saya, memang betul. Ha ah, sebab hmm. apa? Sebab Uh, mungkin uh, sehari dua bolehlah ya makan makanan luar daripada budaya luar tapi lama-lama memang akan cari nasi juga. Uh, tapi kalau kita pergi ke tanah haram, saya katalah ya uh, lebih mudah sebab di sana pun ada banyak nasi. Uh, makanan mereka pun makanan ruji selain daripada roti adalah nasi. Uh, tapi mungkin jenis nasi yang berbeza. Uh, uh, jadi kalau tanya stereotip tu memang betul. Orang Melayu ni, ke mana pun dia pergi luar, dia akan cari nasi uh, juga. Okey, uh, uh. okey Saza. Macam Saza uh, pernah kan bawa um, uh, jemaah umrah di uh, uh, tanah Haram semua. Jemaah umrah pun still juga cari nasi, ke Saza? Uh, betul. Bila saya bawa jemaah umrah, memang kita antara yang kita akan bagi kita awal-awal. Boleh Muntawif ke Siapa kalau Al-Afiyah Biasanya Ustaz Rifat lah mm -mm. Takkan boleh tahu kedai-kedai Yang ada jual nasi Ha, sebelum mm -hmm. bertanya kita memang akan bagi tahulah kat mana boleh dapat. Dan memang ada setengah kedai tu uh, beras dia memanglah beras daripada sana mm -hmm. tapi masakan dia tu ada juga masakan yang saya rasa sesuai dengan lidah Melayu. Mm -hmm. Dan kita memang ada juga a few restaurants yang memang menjual makanan Asia, makanan-makanan Melayu. Mm -hmm. ha, jadi sebenarnya kalau pergi ke Tanah Suci ataupun di tempat-tempat yang lain kalau mm -hmm. dalam zaman sekarang ni tak susah dah kita nak dapat nasi. Mm -hmm. Bahkan bukan nasi saja. Nak dapat makanan yang kita kata sesuai dengan tekak atau lidah Melayu pun dah senang. Ah, ha, Tapi okay. kadang orang akan cari makanan sanalah. Hmm. Memang nasi juga tapi nasi Arab ke, nasi Arab hmm. anak unta ke. Ha, barulah kita kata uh, berbaloi kan pergi jauh-jauh hmm, kan. Betul, betul, ha, betul. Tapi kok mana pun memang kalau jemaah yang saya pernah bawa... Hmm. ...memang kejap-kejap jumpa, eh macam kenal je muka ni Satu rombongan hmm, mencari nasi hmm, sebab nasib. saya pun cari eh, nasi. Uh, hmm. tapi ini bila kata stereotip ni mungkin kebanyakan hmm. tapi kalau anda kat luar sana yang mungkin ada yang boleh tak makan nasi tu uh, itu memang ...ikutlah masing-masing kan. Sebab ada boleh tahan dengan roti. Biasanya sarapan mungkin boleh ambil makanan daripada sana lah. Contohnya macam roti, roti bilaban. Kemudian makan buah-buahan, zaitun. Tapi bila tengah hari, bila selepas buat umrah kan... ...yang penat-penat tu memang kita rasa nak cari karbo dalam bentuk nasi hmm, juga. Betul. Faham. Okay. Terima kasih Saza dengan jawapan yang sangat... Uh, Detail. Okay, mm. untuk soalan kedua kita tentang stereotip pelancong Malaysia ni adalah betul ke bila pelancong Malaysia melancong mm. um, mereka lebih kepada nak shopping je daripada menikmati tempat yang orang pergi melancong tu sendiri mm. betul ke stereotip tu saja? Okey, uh, sebenarnya memang kalau uh, saya lebih menjurus kepada tanah suci lah hmm, ya hmm, bila pelancong Malaysia ni pergi ataupun penjemaah umrah betul. yang dibawa pergi memang kebiasaannya ramai yang suka membeli-belah. Hmm. Uh, membeli-belah dan memang kalau tengok penjual-penjual pun akan panggil nama-nama uh, artis daripada Malaysia. Bukan apa sebagai betul. tarikan. Nak kata ha, betul. kita ada similarity, Mereka tahu hmm. kita punya artis yang terkenal yeah. kan. Ah, Siapa-siapalah nama-nama artis. Tak nak sebut kat sini. Uh -huh. Maksudnya memang sebab dia tahu antara yang suka membeli belah ni memang daripada Malaysia. Betul. Dan kalau beli tu pula memang beli banyak. Hmm. Sebab hmm. orang Malaysia ni suka bawa buah tangan. Hmm. Betul tak? Luggage yang banyak-banyak kita bawa tu biasanya sebab nak isi buah tangan. Jubah lah apa hmm. semua. Betul. Dan memang betul. Daripada dapatan saya lah. Cik dapatan juga cikkan pula kan. <laughs> kan ya? Daripada yang saya nampak kan betul. sebabnya memang yang boleh bertutur bahasa Melayu sikit-sikit. Bukanlah ayat sempurna tapi Aha. dia pandai nak kira pelanggan. Dia ya pelang ha. Ha, bahasa Melayu. Dia pandai tarik. Ha, lah. Pandai tarik pelanggan. Ha. Sebab apa? Sebab memang yang membeli tu adalah uh, ramai orang Malaysia. Betul. Saya tak kata ha. semua Malaysia tapi ramai dan memang Jumaat Malaysia yang saya perhatikan bila dah hari-hari akhir tu memang akan ambil peluanglah untuk singgah ke kedai-kedai yang hmm. ada. Bahkan kadang kalau contoh di Madinah ke Memang sepanjang nak pergi ke Masjid Nabawi itu banyaklah. Kedai -kedai hmm. tu, banyaklah kedai-kedai tu berjalan-jalan kan. Hmm. Memang akan ada yang menyinggah selagi nak pergi solat tu, singgah dulu. Balik, uh -huh. singgah pula. Uh -huh. <laughs> kan? Hmm. kacang lah, coklat lah, jubah lah, minyak yes. wangi lah. Uh -huh. Jadi memang betul lah sebenarnya orang Malaysia ni banyak duit. Oh, Suka shopping. Malaysia. Betul, betul. Ah, dan Bukanlah benda yang salah. Hmm. Tapi asalkan pandai membahagikan masa, yeah, silakan. Okey, Ustazah ada nasihat untuk yang jenis pelancong yang melancong lebih kepada shopping ni hmm. macam kalau umrah kan kita beribadah kan. Betul. Jadi saya ada sedikit nasihat tak untuk audiens kita yang hmm. macam kita, bila pergi umrah tu kita jangan lupa niat sebenar kita. Betul. Betul. Jadi apa Ustaz nasihat Ustazah? Okey Aisyah uh, dan Haikal sebenarnya kan bila kita pergi menunaikan umrah ni memang kita kena pasak niat betul-betul. Mm -hmm. Kenapa saya kata pasakkan sebab sekarang ni kita ada banyak distractions atau gangguan. Ya yeah, betul. Satu shopping, kemudian mm -hmm. social media mm -hmm. kan uh, nak upload konten lah macam-macam kan. Mm -hmm. Jadi kita, saya saya suka menggelarkait tu distractions. Betul. Banyak sangat campur tangan mm -hmm. luar menyebabkan kadang-kadang mungkin kita dah hilang sedikit. Uh, kita panggil niat asal nak beribadah ya, Memang niat kita nak umrah uh, Nak lepaskan umrah wajib Walaupun sekali itu mm -hmm. kan mm -hmm. Tetapi bagi saya Walaupun kita dah berjaya melaksanakan umrah Sama ada sekali ke Kalau Al-Afiyah kita bagi tiga kali Dengan bimbingan mm -hmm. mutawif kan ya, Okey Dah buat tiga kali sekalipun Jangan lepaskan peluang Untuk solat setiap waktu Solat fardu di mm -hmm. Masjidil Haram Kerana ganjaran solat fardu di Masjidil Haram ini Seratus ribu kali ganda Berbanding ganjaran di tempat-tempat lain anda sudah meredah ribuan batu untuk sampai ke sana. Ya kita kata me memberikan wang ringgit kaya macam mana pun kalau Allah tak izin tak sampailah. Kira-kira Allah dah jemput betul. ke situ. Jadi kalau boleh kurangkanlah aktiviti-aktiviti yang lain mm. yang boleh mengganggu ibadah tu. Mm -mm. Nah, tapi kalau kata tadi nak shopping saya sarankan kita ambil waktu-waktu tertentu. Contohnya memang waktu dah nak balik pergilah shopping beberapa waktu. Kira-kira mm. janganlah banyak sangat selit-selit shopping tu dalam harian tu. Sebab kalau kita banyak selit shopping nanti mana nak mengaji Qurannya. Ah, kan? Lepas tu dah terlewat kan tak sempat nak pergi ke dalam masjid untuk solat Aa, ataupun betul. ada yang solat dalam bilik sebab penat mm, shopping benar. Uh -huh. kan jadi tenaga wang ringgit kita masa kita kita dahulukan ibadah maksudnya mm. memanglah gifting pun ibadah juga mm. tapi yang lebih utama kita buat apa yang boleh dibuat dalam masjidlah seutamakan yang tu dan gunakan lebihan-lebihan masa untuk mm. kita pergi shopping dan nah, kalau anda ikut uh, macam travel agency kan yeah, uh -huh. kita pun ada bawa ke tempat-tempat ziarah Yeah. Uh, contohnya kita pergi Taif ke apa situ pun ada juga tempat kita boleh beli barang kan. Mm -mm. Uh, jadi kita gunakan waktu ziarah tu juga untuk kita boleh beli barang. Ya yeah, betul. Okey itulah uh, saya rasa saya punya saranan pada semua. Okay. Boleh tapi berpada-pada. Betul. Terima kasih Saza untuk uh, nasihat yang Sama -sama. diberi untuk uh, tajuk stereotip pelancong kita yang terakhir uh, soalannya adalah banyak-banyak stereotip tentang pelancong Malaysia. Apa um stereotip yang Ustazah rasa um dari pandangan Ustazah, Ustazah nak ubah stereotip tu okay. macam mungkin sebenarnya salah ke ataupun betul hmm. tapi ada salah faham sedikit ke. Hmm. Apa Ustazah punya pandangan? Okey, sejujurnya lah kalau kata pandangan ni mungkin saya agak dangkal sebab kita pun hanya agak-agak saja daripada orang luar, Betul. daripada kenalan kita yeah. kan. Uh, tapi setakat ni kebanyakannya memang yang baik-baik tau. Mm -mm. Orang Malaysia ni apa? Dia lemah lembut, mm -mm. dia tak suka berebut mm -mm. kan. Uh, kita macam tak apalah naiklah lift dulu mm -mm. <laughs> kan. Tak adalah nak berebut kan. Mm -mm. Kita lebih lemah lembut lah. Ni macam masuk baku angkat sendiri jugalah. Ya? Okey <laughs> tapi mungkin uh, apa yang saya nak ubah lah sebab banyak juga image rakyat Malaysia sekarang ni tercala sebab orang suka buat konten. Ah ha, kan hmm. ada yang pernah apa bersilatlah apa lah minta tak sebut eh kiranya pelancong Malaysia sendirilah ah ha, pelancong Malaysia sendiri jemaah umrah kan uh -huh. ada yang juga buat konten berlebihan dalam kawasan masjid hmm. ha, jadi benda ni sebenarnya boleh mencalarkan nama jemaah umrah daripada Malaysia hmm dan kita tak naklah orang nanti ada ada kita kata chop label mm -mm, ya betul. sehingga menyebabkan mungkin ada restrictions bertambah uh -uh. kerana perilaku kita sendiri yeah, betul, ya faham. jadi kita kena jaga akhlak jaga mm. adab sebenarnya adab ni yang kurang jadi kita macam kalau orang sekarang kata common sense lah yeah, betul. ya lebihkan kita bila masuk masjid tu kalau boleh nak buat konten ni perlu juga sebenarnya untuk menjadi tauladan mm -hmm. kepada orang ya masing, masing lah. tetapi biar beradab dan tengoklah kesesuaian hmm. Jadi kadang sibuk merekod Mungkin ada orang tak suka muka dia masuk kan hmm. Dan memang kita kena hormati dan Apabila dalam masjid ni kita kena hormatlah Peraturan-peraturan dan adabnya Jadi itu sajalah kot Kata-kata okay, kegemaran merakam Dan okay. membuat konten daripada rakyat Malaysia sendiri hmm. Dan saya nak kongsi satu cerita kelakar boleh, Sebenarnya boleh. ramai juga orang yang tersilap eh ada orang yang tersilap cium uh, batu hajar aswat ya ah, ah, ada juga ada cium tempat lain sebenarnya <laughs> kan <laughs> dia ingat tu batu hajar al-Aswad kan hmm. uh, jadi um, tu sebenarnya penting juga konten kan uh -uh, nah, sebab uh -uh. bila kita boleh tengok uh, mana sebenarnya tempat yang betul hmm -mm. uh, saya tak nafikan kepentingan dia tapi berpada pada contohnya hmm, nak betul. buat persembahan ke hmm -mm. uh, nak buat pertunjukan ke walaupun ramai orang tengok tak semestinya benda tu betul Ha, jadi kita kena tanya diri niat asas kita kalau boleh kurangkan menonjolkan diri-diri diri kita kan ha, sebab bagi kita sebenarnya dalam sudut ilmu tasawuf sendiri ilmu penjagaan hati penyucian ya. diri uh -huh. dalam amal ibadah ni riak tu sangat mudah datang betul nah ha, jadi kita nak bersihkan daripada riak kalau boleh hmm. amalan kita tu tidak perlu kita beria eksposlah hmm. kecuali memang ada tujuan yang betul-betul penting. Contoh hmm. macam mutawif nak rakam kan. Ah macam betul. mana kita nak uh, tunaikan umrah kalau kita nak uh, macam syarikat umrah ke hmm. nak buat rakaman di sana, nak tunjukkan macam mana tempat yang kita nak bawa ziarah silakan. Hmm. Tapi kalau tidak ada tujuan yang betul-betul mustahak, kalau boleh ibadah kita biar hanya kita dengan Allah oh. Taala. Okay. terima kasih Sazah. Jadi Daripada jawapan-jawapan uh, dan um, explanation Ustazah, saya faham hmm. yang stereotip orang luar dekat pelancong Malaysia ni tak adalah buruk pun. Ha, Kira-kira okey-okey. Okey-okey hmm. okay je sebab uh, macam yang Ustazah kata tadi, uh, pelancong Malaysia ni um, tak ada kasar-kasar macam tu kan. Hmm. Okey, jadi um, sampai situ je untuk uh, terutamanya pelancong di Malaysia, saya paskan soalan seterusnya, tajuk seterusnya kepada Haikal. Okey. Tadi kita lihat sekarang ni, dia cakap murah DIY. Kita tahu lah, murah DIY ni macam dia buat semua benda, tapi murah sendiri. Betul. Masukkan besar, tiket, dan banyak-banyak soalan, semua sendiri. Jadi, soalan saya ke Zaza, saya tanya, apa pendapat Zaza dengan murah di ni? baik uh, terima kasih bila kita boleh masuk ke tanah haram kan dengan cara DIY menggunakan visa pelancong eh kalau yeah, saya fahamkan uh, jadi sebenarnya ada pro dan kontra dia uh, dan pro dan kontra ni ikut juga kesesuaian peribadi okey untuk umrah DIY ni bagi anda yang dah biasa melancong, dah tahu dah selok belok kan dah tahu dah nak pergi man, macam mana nak buat uh, kita panggil pendaftaran uh, kita nak lalu dekat apa airport sebagainya macam itulah semua protokol-protokol pelancong tu Uh, sebenarnya lebih mudah tapi kena ingat pergi umrah tak sama macam melancong tempat lain. Mm -hmm. Sebab kita ada khusus tu ibadah umrah tu nak buat okay, tu. Ah okay. uh, bila kata DIY kebiasaannya tidak ada mutawif yang guide. Kalau biasa melancong ke negara luar, perjalanan tu insya-Allah settle dah. Nak book hotel ke kan, nak tahu penginapan ke, uh, pengangkutan insya-Allah tak ada masalah. Tak uh, sendiri mm. sediakan kan? Tapi dah sudah. Uh, a bimbingan umrah tu macam mana? Okey, jadi orang yang DIY ada juga mereka nak merancang umrah DIY tapi mereka ada engage dengan mutawif dekat sana pun ada. Ha, jadi mereka bayar sagu hati sekian-sekian upah kepada mutawif untuk bantu mereka melaksanakan umrah. Ya, betul. Tetapi bagi anda yang mungkin baru pertama kali ataupun memang jarang sangat uh, pergi ke luar negara, perjalanan itu sendiri kemudian uh, tidak ada Keberanian atau kita panggil tak ada panduan lagi untuk melakukan umrah bagi yang ni saya agak risau sikit lah yeah. kalau nak buat DIY. Mm. Apatah lagi kalau tempat pertama nak try DIY itu adalah ke tanah haram mm. sendiri. Saya bukan nak menakut-nakutkan, tetapi ini penting sebab bila kita nak berniat, kena ada panduan juga, yeah, kan? Kita nak berniat, ihram kemudian macam mana kita nak bila dalam Mekah tu bila dah masuk ke kawasan uh, tanah haram tu apa yang kita perlu lakukan sunah-sunahnya jadi dibimbangi banyak yang terlepas. Ah ha, itu dah sudut perjalanan sendiri sahaja. Ya, ha, tetapi bagi saya kalau anda mampu DIY dan itu sahaja mungkin bajet yang ada silakan. Namun pastikan anda telah betul-betul jelaslah tentang bagaimana perlaksanaan umrah ya kemudian jangan biarkan kesusahan ataupun cabaran perjalanan tu buatkan kita rasa down kadang-kadang mm -hmm. kan awal-awal lagi dah salah lah apa kan mm. uh, jadi benda ini sebenarnya bergantung kepada individu juga Pada pengalaman masing-masing ya dan bagi anda mungkin DIY ini lebih jimat betul mm -hmm. tetapi aa uh, saya pernahlah tanya kepada beberapa orang mm -hmm. yang biasa melakukan umrah di DIY ni aa uh, sebenarnya kos tidaklah jauh berbeza <tid> <tid> tidak jauh sangatlah berbeza terutama kalau kita nak ambil penginapan yang dekat hmm. kan pengangkutan sekarang pula kita dah ada speed train kan Aisyah? kan speed train daripada Mekah ke Madinah so faktor-faktor tu semua mempengaruhi kos ha jadi kalau umrah DIY ataupun umrah bersama dengan travel agency ha, bergantunglah kepada masing-masing cuma umrah DIY perlu lebih persediaan lebih pengalaman dan juga keberanian hmm dan jangan kita buat main dengan ibadah umrah kita. Sebab umrah ni ada rukun dia, ada syarat, ada benda yang mensahkan dia, ada benda yang menyebabkan ihram kita tu terbatal dan sebagainya. jadi kita janganlah main-mainlah dengan semua hukum-hakam ni. Okey kita perlu buat umrah. Boleh dapat Okey. Perlu tak perlu ni lebih kurang macam tadi lah kan Kalau first timer yang memang belum pernah uh, menunaikan umrah Bagi saya kena ada mutawif ha, Walaupun anda kata mungkin dah tengok dah simulasi lah apa semua kan Mutawif ataupun kawan yang boleh bimbing Ah kan ah, kalau ada kawan okeylah dalam mutawif kita sebenarnya. Ah kalau tak ada mungkin boleh hayalah mutawif ataupun pergi dengan travel agency. So, macam saya kata tadi perjalanan tu sendiri Kemudian, bila dah masuk ke Mekah tu kemudian bila kita nak mula menunaikan rukun-rukun uh, umrah ada juga orang tersilap mungkin tapi tak ada tempat rujuk. Macam perempuan kan ada masalah-masalah cecair yang keluar daripada kemaluan. Kemudian wah, ada masalah tertentu ke tak tahu nak rujuk pada siapa. Itu hmm. juga salah satu pentingnya bagi anda yang mungkin tidak ada ilmu yang mendalam hmm. kena ada mutawif. Betul. Sebab betul. boleh rujuk. Betul. Ah ha, jadi mutawifnya hmm. bukan sahaja membimbing ketika umrah tapi boleh menjadi rujukan betul. sehingga kita rasa tenang dalam beribadah. Hmm. Ha, jadi kalau anda masih belum ada pengalaman menggunakan umrah, panggil first timer lakukan. Betul betul. Ha, first timer anda saya rasa memang perlulah ada mutawif yang membimbing. Ah uh, dan ngeri al afiah kita ada bukan sekali, bukan dua kali tapi tiga kali. Betul. Sebab biar betul-betul ingat, betul-betul tahu mm -hmm. lepas tu nak buat tawaf sunat sendiri pun silakan. Ah ya, uh, sambil-sambil tu Betul sambil-sambil eh. sambil tu belajar mm -hmm. kan. Dan uh, bila kita ada mutawif ini juga, mutawif kita contoh kan, oh, dah selesai bertahalu, ada orang tanya boleh ke saya gunting dekat bilik sah ke apa semua mm -hmm. kan. So soalan-soalan macam lah soalan-soalan ha, yang kita kata sah ke tak aku punya umrah ni. Mm -hmm. Dah dah apa dah selesai ke belum ni. Mm. Ha, kan. Lepas tu ah was-was ha, soalan kan. contohnya oh bila on the way nak pergi tu ter tercalik minyak wangi nak beli tercium semua kan. So soalan-soalan macam ni lah. Ha, sedangkan dalam ihram. Mm -hmm. So bila kita ada mutawif kita senang nak rujuk terus. Betul. Tak ada lah hmm. kita upload status pula nak tanya kan oh, jawapan betul. pula beragam-agam <laughs> jawapan entah pada siapa-siapa kan. Betul. Dan mutawif ni kita hmm. tak boleh underestimate. mereka ada pengalaman. Hmm, betul. Ha, mereka dah jumpa ramai orang, dah handle ramai cuma mereka ada pengalaman. Hmm. Yang Insya Allah sangat membantu kita lah. Betul, ha, betul. Saya bukan nak promote daripada travel agency tidak, tapi anggaplah nasihat daripada sahabat kepada sahabat. Betul. Ha, kalau anda sahabat saya anda first timer nak buat di DIY, ambil lah mutawif untuk membantu anda. Betul. ataupun pergilah dulu dengan travel agency. Second, third umrah anda boleh buat boleh. DIY. Betul. Hmm. Ya. Sedang ah penting orang yang Ah ha, betul, sangat penting. Ha. kalau ya. yang dah mm -mm. berpengalaman. Heem. Ya, yang dia bagi sendiri kumpul ilmunya. Lah. Mm -mm. Betul. Ini soalan jazakallah khairan. boleh share tak pandangan jemaah Malaysia yang saya pernah bawa ke, ke tanah haram okey Alhamdulillah saya memang pernah bawa dengan Al-Afiyah juga lah yeah. ya? Uh, jemaah seramai satu bas lah Habis satu bas Dan memang uh, pengalaman saya Alhamdulillah Semuanya berjalan dengan lancar Cuma saya perhatikan antara Masalah berbangkit kadang tentang pengurusan luggage. Ya, tiba ada kejadian tak diingini, mungkin ada yang hilang pasport kan. Ada yang jatuh sakit. itu sebenarnya kita panggil perkara-perkara tak diinginilah yang tak terjangka. Sekali lagi kalau anda pergi dengan travel agency, insya-Allah lebih mudah. Adalah bantuannya. tapi bukan nak promote cerita lah, ya. Okey, so bila saya bawa cuma pada Malaysia, alhamdulillah cuma Malaysia ni memang berlapang dada. Pada masa yang sama kita ni travel agency taklah mengambil kesempatan. Uh, ya kita betul. cuba provide seperti mana yang kita janjikan. Jemaah Malaysia uh, apa, uh, terbuka, menerima. Kemudian bila kita kata, okay, jadual skam-skam memang patuhlah. Memang uh, bagi saya menepati masa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Uh, orang Malaysia menepati masa. <laughs> Dan memang macam saya sebut uh, kat stereotip tadi kan. Memang mm -hmm. uh, jenis patuh, beradab, uh, tak suka berebut -ber uh, Sebenarnya ini semua adab yang baik, akhlak yang baik. Sebab hmm. apa? Bila di Tanah Suci memang kita semua excited lah. Contohnya nak mencium Hajar Aswad kan. Hmm, okay. Salah satu perkara bukan perkara wajib tapi memang ramai yang nak buat kan. So ada yang mungkin sampai menzalimi orang lain. Tolaknya tarik tudung kan. jadi sifat santun bersama orang lain ni sangat perlu. Dan insya Allah jemaah Malaysia ada sifat tu Melainkan hanya segelintir lah Kat mana-mana hmm. pun saya rasa ada kan macam tu Aso uh, satu pengalaman yang alhamdulillah saya boleh kata a pleasant experience. Mm -hmm. Saya rasa seronok dapat bersama dengan Jumaat Malaysia dah jadi macam apa? family. Ah uh, family kita- kata member lah, kan ada camceng uh. dah uh -huh. dan uh, ada juga yang Jumaat dengan saya pernah ada yang bawa mak, mm. yang bawa mak sama kemudian nak tunggu lift lama, so kita sering bagi semangat lah. Aa, dan ada juga yang saling bantu membantu. Ha contoh ada bawa anak, ada yang jemaah yang uzur tolong jaga bila maknya nak pergi ke masjid. Ha jadi itulah rakyat Malaysia dan jemaah yang saya pernah bawa, satu pengalaman yang cukup saya rasa bermakna kepada saya. Dan sebenarnya bila kita dapat jemaah yang sama-sama daripada tempat kita yang baik-baik ni kan, kita lebih ada bantuan, lebih ada kekuatan ha untuk menunaikan jemaah dengan baik, aa, menunaikan umrah dengan baik jadi bagi saya kalau kata nak pergi lagi tak bersama dengan jemaah mesti saya nak pergi lagi. nak pergi sebagai leaderlah. Ah sebagai leader. Lepas tu kita juga boleh masuk ke dalam raudah bersama-sama kan. bila kita guide lah. Bila seorang-seorang ni mungkin kalau first time kan kita akan jadi macam blur-blur. sikit kan nak pergi mana, nak duduk kat mana, boleh buat ke, nampak macam orang dah kena halau, kita boleh duduk lagi dekat sini. Jadi macam kampras sikit kan. Ah so bila kita ramai-ramai ni kita lebih tenang. Ah so kita lead lah. Ha boleh duduk selagi tak kena halau duduk solat kan doa dalam sujud. Ha so all the tips tu kadang dia tak ada tau dalam buku. Uh -uh. Dan bila kalau ada pun bila nak buat kita rasa macam ha boleh buat ke boleh buat ke. Za so, mm -hmm. kita takut kan was-was ha, kan. So bila ada ha buat je kan ya. Uh -huh. <laughs> kita tolong bagi tahu so benda ni jadi seronoklah. Ha, berziarah sama-sama kan. Ha, cuma satu je, kok mana pun kita merancang Allah akan melaksanakan ikut perancangannya. Contoh kan kita dah rancang nak bagi tempat ziarah sikit-sikit. Mungkin ada pula yang problem. Macam yang sebelum ni bukan jemaah saya lah. Jemaah lain ada yang kehilangan pasport. So nak tanah hmm. satu bas tu kena patah balik. Kau nak cari pasport ada kat situ kan. Sebab pasport ni benda yang sangat penting. Betul, betul. So memang kita kena berlapang dada lah. Cuma jemaah umrah tidak lah boleh. Kita kata sikit-sikit sabarlah hajah. Inilah ujian. Ya? <laughs> Maksudnya tak boleh nak write the issue lah. Ah ha, contohnya sikit-sikit ujian sikit-sikit ujian betul ujian tapi jemaah umrah kalau dah buat terbaik tak apa. Ah ha, kita pun kena pegang tanggung lah. Ah ha, contoh betul tak hotel tu dah book. Ah ha, betul dah book. So kalau tiba-tiba memang ada masalah tak apalah ini ujian. Ah ha, tapi kalau hotel pun memang lambat book ataupun tak book. Ha, ini saya tak kata pada mana-mana jemaah umrah ha, apa travel agensi ke mm -hmm. tapi contoh eh so tak bolehlah kita kata ini ujian pasrah ya, jelah sebab ketiga ha, itu kita itu sendiri, kita eh. sendiri. Hmm. cuma sekarang ni kita bergantung kepada apa kita punya pasrah kepada Allah Subhanahuwataala bila kita pergi tanah suci kita ingat semua ujian ni daripada Allah Taala Allah sedang menguji kita sebab kita dah niat baik ni hmm. Betul tak kita datang nak buat umrah Allah uji juga maksudnya pastilah ada hikmahnya betul ha nah, jadi kepada travel agency dan kepada jemaah umrah itaqullah itu saja buat yang terbaik daripada syarikat agensi travel untuk menyantuni para jemaah. Jemaah juga kita meyakini bahawa semua yang Allah rencanakan ini pasti ada hikmahnya. Kadang kita frust betul tak dapat ziarah sana sini sebab ada problem misalnya katakan kan? uh, tapi ambillah itu sebab pahala ni bukan sahaja dengan kita ibadah solat, uh, berpuasa baca Quran. Pahala ni bahkan boleh datang banyak daripada sumber kita sabar dengan ujian Allah. Wallahu Allah aku dah teringatkan pula. <laughs> ah senakan. Okey. Okey. Kemudian lebih detail Terima kasih okay. mm -hmm. ada. Sama-sama. Terima kasih juga sudi mengundang saya. Okey. Terima kasih lagi sekali Saza daripada saya sendiri. Jadi, maka sekarang um, berakhirlah sesi podcast bersama Alfeah dan juga Saza Adibah iaitu Duta Alfeah. Um, saya doakan semoga kita berjumpa lagi lah di masa akan datang insyaAllah. Terima kasih um, dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh.